empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. Aku dah siap pasang tau bumper GT untuk Beza. Ni cantik kan? Harga dia RM890, termasuk pemasangan. Dan aku bukan pasang suka-suka. Hari tu aku langgar anjing kan. Aku langgar anjing, plat pecah, tu pecah. So aku tukar lah. Takkan mau pakai gear up lagi kan. So tukar lah, tukar selera. So memang cantik lah. Satu sahaja kelemahan GT bumper ni, dia tiada fog lamp. Itu sahaja. Tapi dia memang elegan, sporty, cantik. Memang terbaik lah. GT bumper for Beza. So korang timbang-timbang lah. Kos dia lebih kurang dekat-dekat RM1,000 juga. Tapi janganlah, kalau korang yang belum ada bajet, relax dulu, simpan niat saja dulu. Bukannya apa kan, kereta korang, bajet korang, kalau apa, kalau macam ada, ada. Kalau macam tiada, it's okay. Pakai gear up, tiada masalah juga. Alright. Nice lah.